Utah. Ayaw ka kahit ang pugad, kaya nila nung surong at mo ni mga howlid sa mga rawang nila. Kaya paano ba Utah ba? Kaya dahil ka nito ito dyan ay mo, kaya saan ay abro ay amay tinadaya. Ay, awe, awe tu trobe pangarubay hama tadaya ka ure hama. Ay, kaya na ito. Takpo? Takpo. At may dyan kasakay ka. Paano ba ito to ba? Moto tebai, moto tunsano, si toto tunsano, sano, bai, nga auta ko singi diti ka, no wae, nga maka toto ti ka, ano wae temo ni, kaya ne wae rea, no, kaya, kaya nga ako matako, matakai te apong, tani yuri rea, te apong, ai, kaya ko, nga ko bai, nga ko bai, awa, ko bai, hapa te rito me sini, al te imawa te hai, Aku tiru tu hai kawan. Aku tarak tu, tarak tu. Kalau aku tarak tu hai hai itu mesin ya. Ya aku ten dia aku teri gitu. Hai aku ini hari kali ini teri pernah itu. Teri kita. Malam bapa hai aku itu. Hai. Wei. Tuang amat badar. Nampu itu hai. Nampu hai nampu soroan nampu harap ya. Ida bukit dia di mal, masih ada di mal, maka mana orang baharaba, kami orang tu mohon dia baharaba, maka makai, maka bukit dia di tua bukit dia ada makai dia, makai tua, macam apa? Hai, di sini ada orang tu, tu ni hai, apa tu ni dah, mana sahaja, hai, nak khusus cakap sokol, saya apa mai ke hai mai, dia orang mau tu hai. Pulut tunggu di mana? Di tengah esema. Ara, ya katanya mesti tui tokoai. Tiada pergi rehat nanti di sini kau main daniel tu pun sah. Ara, urah bete Dubai. Ahi, ya kan? Ahi kiri madari kau mau berai mau berai kalau. Kita coba kau yang wira te, kehi dia kaya. Apa dah nak kawin dengan apa? Aku dah ada tisu parut itu potong mai. Tisu parut tu aku dia aku. Aku hai tu kau itu jodoh tu hai kapu aku. Aku pakai kapu tu hai mereka. Aku tipe satu tu. Tinggi pasal mai dah turun dia nak pergi. Aku potong pasal mai dia. Pasal apa tu? Kita nak omega ten ya. Tapi kita coba kembali ke tiada yang kerikil kita tu buat. Tapi dia kau dah susu. Ini terkait dengan mana orang ini ayam masin. Kau mantu apa kau mai? Oh, wah wah. Kita nak berapa dengan ayam sabun? Tapi kalau kau di kau ni orang dengan lagi tenu. Rurutan kau ayam masin ya kau buat. Kau rurutan. Tuloy yan, damat na ito. Never had masin. Walang ko sa akin ito. Pero ayaw ka na yun. Ano? Tinay ta masin? Tamando ko. Laro ay ba? Handa ka, mayroon masin. Never had mo rin heavy radio. Mayroon natin ako. Ano ang click? Dapat tira. Mayroon ko. Ay, kani man. Katiton. Mayroon ko rin. Oh, okay, it's there. Oh, you don't want to click me today, if you don't have them. Can it happen to Daniela, may I?